Okey, assalamualaikum semua. Apa khabar? Petang-petang ni kita pergi jalan-jalan lah walaupun dah jam ni kan. Sambil tu, sementara kita nak melayan jam ni, saya nak cerita sikit kisah benar lah yang berlaku, yang saya alami sendiri. Sebab masalah utamanya ialah sebab kita lupa. Macam kalau kita cakap pasal lupa ni, semua orang akan lupa kan? Semua orang tak kira lah, kecil, besar, tua, muda, lelaki, perempuan, memang akan lupa lah, macam-macam jenis lupa. Dan kadang-kadang tu masalah lupa ni boleh beri kesan yang besar. Okey, yang nak jadikan cerita dengan yang saya punya kisah ni lah kan. Sebenarnya ada emergency, pergi ke Kedah. Itu dengan wife drive lah ke Kedah kan. Bila tengah-tengah elok je tengah drive dekat lebuh raya utara selatan tu, tiba-tiba ada pula kereta peronda polis ni bagi signal, bagi kena kita berhenti. Macam, weh, ni dia cuak kot kan. Tiba-tiba tengah drive polis suruh berhenti. Weh, apa pasal ni? Okey, lepas tu lepas jumpa tempat spot yang selamat tu berhenti, berhentilah kita orang kan. Rupa-rupanya kereta tu insurans dah nak mati. Maksudnya hari ni hari Khamis, esok tu dah mati. Mana memang letih kan. Maksudnya kalau dahlah kita dah on the way, dah petang, memang jangan harap, memang tak sempat nak dapatkan road tax atau insurans esoknya hari Jumaat. Jadi apa yang kita buat? Okey, saya call lah seorang kawan ni. Nasib baiklah dia beritahu ada satu cara yang senang untuk renew insurans dan road tax. Insurans lah sebenarnya, sebelum korang renew road tax tu. Okey, dia kata kau pergi je dekat laman web mototakaful.com. Lepas tu memang betul, memang senang pun kan, cuma masukkan 3 maklumat dan dah boleh renew, dah boleh dapat quotation. Nanti dia punya details tu lepas ni ada video macam mana nak dapatkan quotation tu dengan cara yang mudah lah. Maksudnya saya memang terima kasih jugalah dengan kawan saya ni. Kalau tidak, memang confirm bawa balik ke KL tu dengan tak ada insurans road tax. Kalau kena tahan lagi sekali, memang dah kena saman. Itulah bahayanya korang lupa ni. Kan? Masalah lupa ni memang bahaya. Macam saya cakap tadi kan, sebenarnya nak renew motor takaful ni ataupun insurans ni sangat senang. Pergi saja pada laman web mototakaful.com. Lepas tu dia akan keluar 3 info yang korang kena isi. Yang pertama ialah masukkan nombor plate kereta. Okey, masukkan nombor plate kereta. Kemudian ialah postcode. Postcode rumah korang tu tak kira lah nombor berapa, just masukkan. Kemudian adalah maklumat ketiga ataupun yang terakhir ialah masukkan nombor kad pengenalan. Okey, masukkan kad pengenalan dulu. Okey, 75. Lepas tu klik saja dapatkan sebuah harga. Senang. Settle masalah korang. Senang ni kan, saya dah tunjuk macam mana nak dapatkan sebuah harga. Sekarang saya nak cerita pula tentang kelebihan ataupun benefit kalau korang renew menggunakan motor takaful ni. Okey, yang pertama ialah korang akan dapat rebate segera. Yang kedua, pembayaran mudah dan selamat daripada rumah ataupun pejabat. Yang ketiga ialah pelindungan kereta yang korang insurankan itu akan didapati ataupun diperolehi dalam tempoh beberapa saat sahaja. Yang keempat ialah bantuan tepi jalan selama 24 jam yang boleh diakses menerusi aplikasi Auto Assist. Yang kelima, tuntutan adalah segera melalui e-claima. Yang keenam, selepas membuat transaction, korang akan boleh periksa tentang pelindungan tu sama ada receipt ataupun e-certificate secara online. Yang ketujuh, manfaat takaful. Maksudnya, surplus akan dibayar jika korang tidak membuat sebarang tuntutan dalam tempoh coverage ataupun pelindungan insurans tersebut. Okey, itulah manfaat yang korang akan terima kalau perbaharui insurans menggunakan motor takaful. Banyak kan? Satu lagi, motor takaful akan bagi reminder supaya korang tidak lagi terlupa untuk renew insurans kereta. Okey, jadi apa yang saya boleh kata, mototakaful.com ialah cara yang paling mudah dan cepat untuk perbaharui takaful anda. Sehingga berjumpa lagi. Assalamualaikum, bye-bye. Yang pertama, rebate segera. Yang kedua, pembayaran mudah dan selamat daripada rumah ataupun pejabat.
hebat. Yang ketiga, perlindungan kereta ini anda korang ke anda?